Gua tengok lama dah tu. Dalam 3 hari ke 4? 2 hari je. Kau tu kena. Kau digedah juga kena. Lepak. Tapi kau... Dia kena. Tapi kau kena tunggu dia kan. Tapi kau tahu kau kena apa. Sebab dah lah. Lena pukul 10 12 senuh tak sama pukul 1 mesti kau mangkit ni lah. Dia akan beli Lena sampai subuh esok lah. Lagi nak Lena beli kopor ke tau lah.
jai sanggup jimbe. Thank you.
jalan tengah lagi.